Okay, masuk ke One Channel. Tolong like dan subscribe. Ah, tak lah, mutu aja kau mah. Sing. Aku pasing. Mantap. Ya Allah. Mantap. Pemain senior Abang Jamal kita. Pemain junior. Tak nak. Buat ringgit. Gantung ni, serang langsung. Main bagus-bagus, serang langsung. Hei, lambat.
Epi kenapa semput? Logam dia macam dia. Nampak dong? Yeah, itu bukan nyemek, itu nipu. Adak nama. Ah, tengah. Ya Allah, hai.